Alright guys, bertemu lagi dalam video saya kali ini. So hari ini saya nak sembang berkenaan dengan smartphone. Jadi sekarang ni kita dah lihat banyak jugalah orang yang nak start vlogging, tapi mereka tak ada kamera, mereka tak ada bajet nak beli kamera. Jadi apa yang korang boleh gunakan untuk vlog adalah korang boleh gunakan smartphone korang untuk vlog. Jadi dalam video kali ini saya nak kongsikan beberapa tips bagaimana korang boleh tingkatkan video kualiti korang semasa korang vlog menggunakan smartphone. So guys, sekarang ni saya tengah menggunakan saya punya front facing camera. Jadi tips yang pertama lah, kalau korang nak vlog menggunakan front facing camera, pastikan korang punya eye contact. Okay, saya akan bagi tahu kepada korang kenapa eye contact itu sangat penting. Okay, sekarang ni saya punya fokus adalah saya melihat muka saya di skrin smartphone saya. So korang rasa korang tengah interaksi dengan audience, korang punya eye contact dengan audience. Tapi sebenarnya kalau korang pergi review balik video korang, korang tak akan ada eye contact dengan audience. Korang just ada eye contact dengan diri korang sendiri dekat skrin smartphone korang. Jadi korang bukan main lagi shock bercakap dengan audience, tunjukkan dan kongsikan pengalaman korang, tapi korang tak ada eye contact dengan audience. Korang just shock sendiri dengan diri korang sendiri. So apabila korang menggunakan front facing camera, pastikan mata korang bukan di sini. Mata korang fokus kepada front facing camera korang di sini. So barulah korang ada eye contact dengan audience. Kalau tak, audience pun rasa kenapalah vlogger ini dia bercakap tapi dia tak tengok kamera. Jadi sebenarnya apabila korang nak bercakap, korang nak menyampaikan sesuatu, eye contact adalah perkara yang paling penting sekali. Tips yang kedua adalah kalau boleh shoot menggunakan main kamera. Maksud saya adalah kamera belakang. So sekarang ni korang lihat saya menggunakan front facing camera. Jadi front facing camera dia punya kualiti dia tak setanding dengan main sensor. So lepas ni saya akan switch lah dan korang boleh lihat dia punya perbezaan. Okay guys, sekarang ni saya shoot menggunakan saya punya primary camera. Jadi primary camera ni yang bestnya dia ada stabilizer, aperture lebih better daripada front facing camera. Tapi masalahnya kalau korang shoot menggunakan main sensor korang tak dapat nak tengok korang punya composition. Jadi itu adalah salah satu masalahnya lah. Jadi guys, setakat video yang korang tonton pada minit ini semuanya dilakukan secara auto. Jadi saya tak perlu nak buat apa-apa setting untuk kamera smartphone saya. So semuanya dilakukan secara auto. So lepas ni saya nak tunjukkan kepada korang kalau korang shoot ataupun korang setkan korang punya smartphone camera secara manual. Extra tips guys. So sekiranya korang punya main sensor iaitu main kamera korang dia tak terlalu wide lah. So korang punya kalau korang vlog, korang punya footage dia terlalu ataupun terlampau narrow, korang boleh gunakan third party lens. So ini adalah lens daripada Apixel. So ianya mempunyai 110 degree wide angle. So saya juga telah mountkan 52mm variable ND filter di sini. So kita lihatlah dia punya footage. Jom. So apa yang korang lihat sekarang ni adalah standard focal length main sensor iPhone 12 mini. So saya boleh katakan main sensor iPhone 12 mini dia boleh tahan wide jugalah. Tapi saya punya focal length dia lebih wide. Jadi saya perlukan extra ataupun external smartphone lens. So saya dah sertakan juga sekali dengan ND filter di sini. So kita boleh lihatlah dia punya result. Alright guys, sekarang korang boleh lihatlah saya punya focal length dia lebih wide. Lepas itu tadi korang lihat dia overexpose. Jadi sekarang ni saya dah letak ND filter. So ianya taklah teruk sangat kan, overexpose. So instead of korang gunakan third party lens, korang boleh gunakan korang punya standard wide angle. Ini adalah sample footage sekiranya korang menggunakan
third party lens. Lepas tu korang mountkan dekat korang punya main sensor kamera. Jadi footage korang dia nampak lebih luas. Lepas itu lebih menarik lah. Cumanya untuk third party lens yang saya gunakan ini iaitu Apixel. So dia punya lens yang akan berada di main sensor korang, dia punya buka dia terlalu kecil. Jadi korang boleh nampak lah ada blur-blur sikit di area saya punya video. So dia nampak macam ada vignetting sikit. Tapi at least korang punya focal length dia lebih besar, lebih wide. Jadi sangat sesuai untuk kita vlog. Alright guys, tips yang terakhir sekiranya korang nak vlog menggunakan smartphone. So pastikan korang kena ada external mic. Tadi saya tak menggunakan external mic langsung. Korang just tengok tapi saya tak plug in. Jadi sekarang ni saya tengah menggunakan external microphone, iaitu saya menggunakan N2 MX5 wireless microphone. So sekiranya korang berminat nak tengok wireless microphone ini, saya akan sertakan link dalam video description. Okay, untuk audio, so paling penting sekali jugalah, selain daripada korang punya eye contact, korang punya video quality, tapi audio juga kena berkualiti. Sebab kalau korang punya audio dia tak kuat, dia tak jelas, dia tak clear, so audience pun tak tahu apa yang korang cuba nak sampaikan. So kalau boleh korang gunakan external audio. So external microphone ni dia juga ada banyak jenis. Korang nak yang expensive, korang nak yang mampu milik, korang nak murah, semua ada. Apa yang saya boleh simpulkan lah dalam video, tak semestinya korang kena beli kamera terlebih dahulu untuk mulakan channel korang. So kamera ini bergantung dengan keperluan, bergantung dengan purpose. So kalau korang contohnya korang baru nak mulakan vlogging channel korang, maybe korang boleh gunakan smartphone yang korang ada dululah. Lepas tu korang cuba utilize korang punya smartphone. Kalau korang nak shoot secara auto pun boleh, nak shoot secara manual pun boleh. Tapi kalau saya lah, kalau korang nak saya recommend, saya lebih recommend korang shoot secara manual. Itu sajalah untuk video kali ini. So saya harap korang dapat input dan manfaat daripada apa yang saya sharekan kepada korang dalam video kali ini. So sekiranya korang rasa video ini membantu, jangan lupa tekan butang like dan subscribe dan support channel saya guys. So guys, I see you on the next video. Ciao.